Persoalannya, adakah Datuk S. Subramaniam akan senasib dengan Datuk Seri Chua Soi Lek dipecat dari parti? Ini berikutan keputusan terbaru Jawatan Kuasa Kerja Pusat MIC siang tadi yang memutuskan untuk merujuk bekas timbalan presiden itu kepada Jawatan Kuasa Disiplin Parti. Ia berkaitan kenyataannya dalam akhbar tabloid tempatan berbahasa Inggeris mengenai pemilihan parti pada 1977. The Central Working Committee has decided we take legal action against Govinda Raju and disciplinary action against Subramaniam after the election. Antara lain, artikel itu memetik kenyataan V. Govinda Raju yang melesapkan 30 undi pada pemilihan MIC pada 1977. Tindakan itu katanya telah membawa kekalahan Datuk S. Subramaniam kepada Datuk Seri Sami. Artikel itu juga memetik Datuk S. Subramaniam bahawa Govinda Raju ada menghubungi beliau dan memohon maaf atas perlakuan itu.